tagam. Ambil tak? Boleh ambil tak? Jauh ya. Makin tinggi. Mak, jauh mak. Mak, aku tak gam. Mak, mak. Ambil bang, ambil tu apa? Boleh tak? Nak kerja kat mana? Tak boleh. Bukan rezeki. Datang rezeki. Datang rezeki. Ya, mak. Allahuakbar. Bismillahirrahmanirrahim. Jaga pegang, mak. Takut dia terbang lagi. Eh, ni tak. Itu belon. Dah jadi hilang. Tinggi lah. Berapa kata tu? Sayangnya duit. Allahuakbar. Eh, panjangnya. Banyak dah itu. Siapa punya ni? Siapa punya? Banyak duit! Duit! Duit dia! Ini daripada saya. Ya Allah, bang. Bang. Abang nak tahu, bang. Belum tu buat duit tu, bang. Asal belum. Allah, boleh lah, sayang. Ambil, ambil, ambil. Terima kasih.